think that kita tak boleh nak lupakan insiden atas padang. I think dah memang viral dah. Dia punya footage everywhere. Neymar and Mbappe. Dok bergaduh nak ambil penalti. Dah ada penalti pertama, Mbappe ambil, tak masuk. Lepas tu dapat, 20 minit lepas tu dapat penalti kedua. So Neymar was like, hey, I'm the number 2 punya spot kick punya taker. I lah ambil, kenapa you datang ke I? So macam, I'm just gonna ignore you. Ambil the penalty and he scored. Mbappe tak happy. At one point, you even nampak ada satu situation di mana diorang tengah build up play tapi diorang tak pass, tak tukar vision kepada Mbappe. Mbappe stop running to the goal. Banyak sangat benda berlaku. Kau tak sebut yang pasal dia langgar bahu Messi on the way nak jumpa Neymar? Itu satu. Pasal dalam dressing room lagi. I macam kau nak cakap, tak tahulah luar dressing room, dalam dressing room, apa sebenarnya yang tengah terjadi ni, Brohan? Patutlah Messi backup Neymar. Dengar cerita ada 2 puak, Brohan. Sorry, sebelum kau start, ada 2 puak yang aku dengar sekarang ni. Dah macam dressing room Man United lebih kurang 2 kali 5 je. Kalau 2 puak, maknanya 2 puak ni diketuai oleh 2 orang. Ya, betul aku nak cakap. Puak Spanish, puak French. Tapi puak French, Mbappe dengan Achraf Hakimi yang diketuai lah. Puak Spanish, Messi dan juga Neymar ketuai. Itu yang aku dengar. Silakan, Bro. Okey, macam ni. Borak pasal PSG kan. Kalau kau tengok balik, isu ni sebenarnya kalau kita nak saja main saja main. Dia isu region pun ada juga. Sebab kita tahu ada Paredes, ada Messi, ada Neymar, ada siapa lagi yang apa ni? Marquinhos, you know. That one of gang. Yes. Mbappe. Tapi cerita Mbappe ni, even though dia dengan Hakimi, tapi dia tak ada satu level yang sama dengan dia tau, ataupun ala-ala dengan dia. So bagi aku buat masa sekarang ni, sebab dia budak lagi. That's why aku rasa Mbappe sekarang ni dia tengah layan dia punya tantrum. Yes. Itu je. Betul? Okey. Kenapa tantrum ni boleh terjadi? Aku backtrack balik pada apa yang berlaku Eli. Kontrak yang diberikan kepada dia, yang desas-desus mengatakan ataupun ada seorang reporter daripada French ni, aku lupa nama dia, tapi korang tahu siapalah, daripada L'Equipe ke daripada mana, kata yang dalam kontrak itu ada tertera yang diorang kena jual Neymar secepat mungkin. Selain daripada kuasa dia untuk menentukan boardroom punya benda, siapa captain, siapa jurulatih, siapa apa semua, dan even Luis Campos dibawa masuk pun atas dasar sebab dia ada jalinan yang mesra lah dengan of course Mbappe ketika Mbappe dekat zaman dekat Monaco kan. Yeah. And then Gaultier pun keluar pula dengan satu statement lepas drama penalti apa dia orang gaduh baling-baling barang apa semua dekat bilik persalinan tu. Gaultier keluar cakap no, Mbappe is the penalty taker. Keluar pula. Okey, isu dia betul-betul yang bot dia orang tengah bengang sekarang ni adalah kenapa Neymar pergi like post dekat social media yang mengatakan ibarat Mbappe ni adalah owner kelab PSG. Condemn Mbappe. Itu yang QSI tak puas hati, Qatari Sports Investment lah. Nasib Al-Khelafi konco-konco ni. Tapi aku melihat ini sebagai benda yang takkan resolve. Ini antara punca juga sebelum ini. Sebab Zlatan pun pernah cakap dulu kan, zaman 2015 ketika dia kat situ masa farewell dia pun, benda yang sama, lebih kurang sama berlaku lah. Sebab ada karakter-karakter yang besar dekat dressing room kan. Sekarang ni Eli, bila kau tengok benda ni berlaku, macam mana kau nak menang Champions League sedangkan kau punya 2 star pun tak boleh nak berdamai? Ya, betul. It just funny sebab last season sebelum I think hujung-hujung musim BDB pun kita ada cakap tau bila the moment Mbappe sign that new contract, right? Because dia nak try pergi klub lain tapi PSG nak try remain dekat situ and everything. Kita, I think dia akan membuat satu presiden yang sangat bahaya. Like, macam, apa yang you nak tunjukkan? What's going to happen bila you bagi kuasa macam ni dekat player, player ada that sense of ownership terhadap club. Benda tu akan cause disharmony dalam dressing room. And benda tu yang terjadi, tak payah tunggu half season. Game kedua dah jadi macam ni. Manager dah bagi instruction yang sangat-sangat clear. Penalty taker, number 1 is Mbappe. Kedua, Neymar, tapi hanya dalam situasi di mana Mbappe tak berada di atas padang lagi atau ada foul yang committed against Mbappe lah. So, bagi I tak salah kalau Mbappe pegang that instruction and go to Neymar macam, hey, bukankah aku sebab aku stay atas padang, so kau dapat penalti lagi, akulah juga, faham tak? Sebab kau hanya ambil bila aku dah tak ada atas padang. Tapi Neymar punya, I think dia punya mentality just as a very normal player, okay, sure. Tapi first penalti you dah tak masuk. Agak-agak. Let me take it lah for the club. Right. So, I rasa... Kenapa benda seremeh tu kau nak bergaduh dengan aku atas padang? And tu tunjuk ego, right? And goes back to what you tadi apa Brohan cakap. Dia tengah melayan tantrum dia ni. Especially, dia tengah rasa kecil. I boleh cakap, I boleh guna perkataan tu. Especially bila dia rasa macam apa-apa kontrak dia dah sign dengan
dengan assurance yang dia dapat kuasa kononnya, tapi kuasa tu rupanya dia tak dapat apabila ada puak dalam dressing room. Yeah. There's no point of your club giving you the power if the players don't want to Tak ada hear siapa you. nak support kau. Sebab sekarang Neymar baik dengan Messi, baik dengan Ramos. Betul? And these are the two players. Ramos saya terpaksa leraikan dia orang punya These are bergaduhan the two kan. key players at the club. So kalau diorang ni semua tak dengar Messi dengan Ramos, kenapa dia rasa diorang akan dengar Mbappe? And kenapa kalau logik kalau you sebagai seorang teammate main dengan Mbappe, kenapa you nak kena dengan Mbappe, especially when you know dia ada kuasa terhadap club punya decision making? Okey, kau mungkin boleh cakap faktor umur. Satu lagi mungkin players lain tak suka kontrak yang ditawarkan kepada Exactly. Mbappe itu. That's Okey. the biggest Of issue. course. Itu satu. Tapi Neymar pula, to be fair, walaupun dia dah 30 years old sekarang kan. Tapi dia ada sejarah dia juga. Of course, dia antara player yang paling suka berfoya-foya. So, pergi Paris. Tak punya disiplin. club. Tak berdisiplin. Tapi, kalau kau tengok last few games, sejak pre-season sampai sekarang, dia tengah form, Bai. He's one Dia of the yang best. tengah prove himself. Betul. Kan, aku rasa apa? 14 goal contribution. Yeah, Yeah, because Mbappe tengah try nak guna excuse tu. Macam, you know, he doesn't like having Neymar around dalam squad tu sebab dia punya selalu lambat datang training, tak Yeah. disiplin and everything. But then at the end of the day, apa yang you cakap tadi But he's the one performing on the pitch. Tak. What are you doing? Betul. Itu yang aku tak faham, Rohan. Kalau kau ada teammate yang tengah form, kenapa kau nak berkira benda-benda sini? Dan kalau tengok balik pada game tu sendiri pun, padahal dia orang dah menang 5-2 kan? 5-2 Betul kan? dia. So kalau aku Ronaldo kan, tengok dah 5-2, lantak kau lah. Mungkin apa? 4-2 waktu tu? 4-2 So lah. it goes back to ego lah. Ya, Sebenarnya isu ego ego is back je. to ego sebab dalam squad ni dah terlampau banyak sangat ego kan. Cuma bagi aku yang selamat sikit kat sini Ramos lah. Sebab Ramos dia buat hal sendiri kan. Dia memang tak peduli pada dia orang ni. So dan kita tahu permainan antara Messi dan juga Neymar dah lama sebenarnya. Dia orang ni memang dah lama bekerjasama. So dekat situ chemistry dia orang daripada dulu dah ada dan Yeah. takkan berubah. Betul. Neymar Takkan yang tolong Messi datang PSG pun. Ya, that's why. Kan? Tapi okey, bila kau cerita pasal ego ni kan, sebab dalam the greats, orang kata antara pemain-pemain terbaik sepanjang zaman, macam Ronaldo, Messi, semua ada ego masing-masing kan. Of course, macam Messi pun teringat balik pada zaman dia first join PSG, dia tak salam tangan Pochettino apa semua bila Pochettino sudah keluar. Ronaldo kau tak payah cerita lah, ego dia memang terang-terang kau boleh nampak kan. Adakah benda ni bagus untuk bola sepak dan untuk kerjaya dia orang sendiri? Pendapat kau? Okey, macam ni. Bila borak pasal ego kan, bagi aku ego seseorang player ni sebenarnya bagus dan kena ada juga untuk diorang. Tapi kalau boleh, jangan sampai menyebabkan orang lain dapat benda yang sama, dapat efek dia. So that's why bagi aku dekat sini, aku akan call up satu je. Aku akan call up pada management. So management PSG kena firstly kena initially kena prevent benda-benda macam ni berlaku. Betul. Sebab kalau tidak, engkau tahu tau, kelab kau sekarang ni UCL pun tak dapat lagi. Betul. So tujuan kau bila kau terdapat benda tu kan, dan ke arah tu kau patut build up suasana yang harmoni. Tapi bila kau tak dapat benda-benda macam ni, you know, kau daripada awal pun kau dah boleh consider loss in terms of benda yang paling basic in dressing room yang orang tak nampak. So kau bayangkan macam mana bila dia orang nak jumpa tim-tim yang lagi, you know, lagi strong daripada Itu number one priority kot. Bila Yeah. you dah memang buat decision untuk kumpulkan, assembling all these big names. Yeah. We're talking about Yeah. Neymar. Tak payah cakap pasal players lain. Even these three pun. Yep. Dalam how do you want to manage diorang punya ego. And kenapa you rasa tak ada protes atau players akan okay knowing that one of their teammates ada dapat kontrak macam tu. Ya. That's why on the first end walaupun kita semua dunia memang kecoh dengan PSG kan. Dia orang sign macam-macam jenis player yang sangat bagus, world star kan. We all know it's not gonna happen. It's not gonna happen. Kenapa? boleh. Sebab bagi aku ada satu klub saja dalam dunia sekarang ni yang paling superb. Siapa dia? Man City. Man City adalah satu klub yang pengurusan dia Elite. almost 99% elite, perfect. Ya. Tak ada siapa yang berani besar kepala langsung. Betul. Dan sekarang ni aku lost. Aku cakap secara jujur You Kau memang lost. bila kau bagi kontrak macam tu kat Mbappe, aku sebagai neutral yang tak tahu apa-apa ni, Ya. aku tak tahu sekarang ni Mbappe lagi besar daripada Gaultier ke Mbappe lagi besar daripada Luis Campos. Betul? Ataupun siapa-siapa yang ada kat situ lah kan. Aku lost. Of course aku tahu dia bukan lebih besar daripada Nasir Al-Khelaifi lah. Ya. Sebab Nasir Al-Khelaifi dia punya level besar dia sampai ke UEFA. Betul. Kan? Tapi bila kau cerita pasal Mbappe punya ego ni, ada beberapa insiden yang menarik perhatian aku. Tak silap, sebab aku ada tulis benda ni tau. Yang baru ni aku nampak ada ketika PSG tengah counter attack, dia tak layan dia punya counter attack tu sebab Vitinha tak pas dekat dia. Tak pas pada dia. Betul. So lepas tu apa jadi? Diorang teruskan attacking. And kalau dia follow up, dia silap-silap boleh score dekat far post. Betul. Kan? Aku perasan momen tu Dia sebenarnya. stop lari kan. Ya. Itu Ya. satu benda. Yep. Rohan, satu lagi. Dia tak silap aku baru ni bila Ballon d'Or list diperkenalkan, dia mengaku yang Benzema patut
jadi winner lah untuk yang tahun latest ni. Yap. Tapi dia letak diri dia sebagai nombor 2. Dia punya, maksud aku, kenapa aku cakap benda ni? Sebab dia punya ego dah sampai satu level, benda tu dah jadi public. Yang kau dah tak malu lah. But also you guys have to understand, umur Mbappe berapa? Masih dalam lingkungan 20, early 20s, right? I think at the end of the day, dia dikelilingi orang penasihat-penasihat dia, which like the parents probably. Benda macam tu, I bukan nak buat tuduhan, but I rasa bila seorang, like, kita nak panggil teenager bukanlah macam like budak muda dalam lingkungan early 20s, you dikelilingi penasihat you, orang-orang ni yang enable you untuk ada mentality macam tu juga. So, diorang pun rasa macam you're the best, you're supposed to be demanding whatever you want and everything. Betul. I rasa kalau orang yang truly care untuk dia punya footballing career and want to save him, because I tak rasa dia enjoy playing football kat PSG. Untuk that peak age, and dia masih ada lagi dalam 4 tahun untuk dia nak, peak age dia bukan 1 tahun, 2 tahun. Dia punya peak age mungkin 8 tahun macam tu kan. So, if someone truly cares for dia punya footballing career and boleh bagi nasi yang bernas, tarik dia keluar, bring him to a club yang dia boleh enjoy football lagi, and that's where you're going to see the best version of